Guys, nak dengar tak cilok? Hai guys, Assalamualaikum guys. So, korang pernah tak dengar makanan nama cilok? Saya pun baru dengar. Ada ciloknya guys Ada satu ori, satu lagi ayam. Kuah kacang dengan kuah pedas. Kita try dulu guys Bismillah. Aduh, aku sebenarnya takut guys nak makan ni guys. Kita try ni dulu. Dia betik. Memang dia agak miskin. Oh, dia kekenyalan guys. Kalau korang tak tahu, cilok ni daripada Indonesia tau. Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Jangan perhati, jangan fikir apa nak buat. Rasa dia berurang, cuma dia ada ayam. Boleh dimakan, so 7/10. Okay? Korang komen pernah makan cilok ke tidak. Kalau tak pernah, kena try. Bye bye, thank you.